espera, espera, bom. Tarik aja ke pos, ke pos. Pak. Oke, tengok buka tali. Bang, buka tali bang, belakang. Pak, tali belakang buka. Tali ini, bang. Nampir, nampir, bang. Mantap buat Jal. Tarik aja ni. Ke pos, ke pos. Oke, tengok buka tali. Bang, buka tali bang, belakang. Pak, tali belakang buka. Tali ini, bang. Thank you.
ajak aja pelaku itu. Datang belum? Pegang pak, apanya pak? Pak, lihat sini pak, sini lihat pak. Pak, cek satu orang siko ah. Pak, situ. Kalian situ. Situ, tengok bapak situ. Kalian siko ah. Okay, ambil pak dengan pisang tidak pak ini? Sama. Ini tu bawa. Oh, di tas nanti. Bang Ron, ambilkan tas aku bang. Situ. Tekong. Tekong. Ini bang. Eh, dah bang, tak payah lagi. Dah. Pak, tekong. Terima kasih Anda telah menonton informasi dari Warta Kripto. Jika Anda tertarik, silakan subscribe, like, comment, and share.